Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Maksud sebenar ghibah atau mengumpat. Makna ghibah atau mengumpat ialah sebagaimana hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu An Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala atadruna mal ghibah? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala zikruka akhaka bima yakrahu. Qila afara'aita in kana fi akhi ma aqulu. Qala in kana fihi ma taqulu faqad aghtabtahu wa in lam yakun fihi faqad bahattahu. Yang bermaksud dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bertanya, "Tahukah kamu apakah ghibah itu?" Para sahabat menjawab, "Allah dan Rasulnya lebih tahu." Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ghibah adalah kamu membicarakan tentang saudaramu mengenai sesuatu yang tidak disukai oleh saudaramu." Seseorang bertanya, "Ya Rasulullah, bagaimanakah menurut engkau apabila orang yang saya bicarakan itu memang benar ada padanya?" Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, "Apabila benar apa yang kamu bicarakan itu ada padanya, maka berarti kamu telah menghibahnya. Dan apabila yang kamu bicarakan itu tidak ada padanya, maka berarti kamu telah mendustakannya." Hadis riwayat Muslim, Abu Daud dan Tirmizi. Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, "Ghibah adalah engkau menyebutkan apa yang engkau ketahui pada saudaramu, dan jika engkau mengatakan apa yang tidak ada pada dirinya, berarti itu adalah pendustaan." Hadis di atas menjelaskan kepada kita yang dimaksudkan dengan ghibah adalah engkau menyebutkan sesuatu yang ada pada saudaramu yang seandainya dia tahu maka dia akan membencinya, iaitu sama ada yang engkau sebutkan itu adalah kekurangannya yang ada pada badannya atau nasabnya atau akhlaknya atau perbuatannya atau pada agamanya atau pada masalah duniawinya, dan engkau menyebutkan keaibannya itu di hadapan seseorang dalam keadaan dia tidak hadir bersama kamu. Termasuk perbuatan ghibah iaitu seseorang meniru-niru orang lain. Contohnya berpura-pura berjalan pincang, atau berpura-pura bongkok, atau berbicara dengan berpura-pura sombong, atau yang selainnya dengan maksud meniru-niru keadaan seseorang. Hal ini seumpama merendahkan diri seseorang itu, sebagaimana disebutkan dalam suatu hadis, iaitu yang bermaksud suatu hari Aisyah radhiyallahu anha berkata, "Aku mencontohkan kejelekan seseorang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi bersabda, aku tidak suka mencontohkan orang lain, meskipun aku akan mendapat upah sekian dan sekian." Hadis riwayat Tirmizi, Abu Daud dan Ahmad. Termasuk ghibah juga iaitu seorang penulis menyebutkan seseorang tertentu dalam bukunya dan sebagainya dengan tulisan, "Si fulan telah berkata begitu dan begini," dengan niat tujuan untuk merendahkan dan mencelanya. Maka hal ini adalah haram. Akan tetapi, jika seseorang itu menulis untuk menjelaskan kesalahan orang tersebut agar tidak diikuti, atau untuk menjelaskan kesesatan orang tersebut agar orang-orang tidak tertipu dengannya, maka hal ini bukanlah ghibah. Bahkan ia merupakan nasihat yang mendatangkan pahala jika dia berniat demikian. Bagaimana jika yang dighibahkan atau yang diumpat itu adalah orang kafir? Berkata Ibnu Munzir bahawasanya barang siapa yang bukan saudara se-Islam seperti Yahudi, Nasrani dan seluruh pemeluk agama-agama yang lain, dan juga orang yang melakukan perkara yang telah mengeluarkannya dari Islam, maka tidak mengapa ghibah terhadapnya. Kemudian bagaimana pula jika kita memberi atau memanggil lakab, iaitu julukan yang keji atau hodoh kepada saudara kita, namun saudara kita itu tidak membenci lakab tersebut? Apakah perbuatan itu termasuk di dalam ghibah atau mengumpat? Berkata Syekh Salim Al-Hilal, jika kita telah mengetahui hal itu, iaitu orang yang dipanggil dengan gelaran atau julukan yang keji atau jelek, namun dia tidak membenci gelaran keji tersebut, itu bukanlah suatu ghibah atau umpatan yang haram. Sebabnya ghibah adalah engkau menyebut hal saudaramu dengan apa yang dia benci. Allah Subhanahu wa taala berfirman,
di dalam surah Al-Hujurat ayat 11, iaitu Bismillahirrahmanirrahim wala tanabazu bil alqab, yang bermaksud dan janganlah kalian saling panggil memanggil dengan julukan-julukan yang buruk. Hukum ghibah atau mengumpat. Hukum ghibah adalah haram berdasarkan Al-Quran dan As-Sunnah dan ijma' ulama'. Namun para ulama' berselisih pendapat apakah ghibah termasuk di dalam dosa-dosa besar atau termasuk dosa kecil. Imam Al-Qurtubi mengatakan ijma' ulama' bahawasanya ghibah termasuk dosa besar, sedangkan Al-Ghazali berpendapat bahawa ghibah termasuk dosa kecil. Az-Zarkashi berkata, dan sesungguhnya aneh orang yang menganggap bahawasanya memakan bangkai daging manusia sebagai dosa besar tetapi tidak menganggap bahawa ghibah juga adalah dosa besar. Padahal Allah Subhanahu wa taala menempatkan ghibah seperti memakan bangkai daging manusia, sebagaimana hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ketika aku di-mi'rajkan, aku melihat satu kaum yang berkuku tembaga digunakan untuk mencakar muka dan dada mereka sendiri. Maka aku bertanya kepada Jibril, siapakah mereka itu? Ia menjawab, mereka adalah orang yang memakan daging orang lain dan mencela kehormatan mereka. Hadis riwayat Abu Daud. Hukum mendengar ghibah atau mengumpat. Berkata Imam Nawawi di dalam kitabnya Al-Azkar, ketahuilah bahawasanya ghibah itu sebagaimana diharamkan bagi orang yang menghibahinya atau mengumpatnya, diharamkan juga bagi orang yang mendengarkannya dan menyetujuinya. Maka wajib bagi siapa saja yang mendengar seseorang yang menghibahinya atau mengumpat saudaranya yang lain untuk melarang orang tersebut. Dan jika dia takut kepada orang itu, maka wajib baginya untuk mengingkari dengan hatinya dan meninggalkan majlis tempat ghibah tersebut. Jika dia mampu untuk mengingkari dengan lisannya atau dengan menyekat perbualan ghibah tersebut dengan perbualan yang lain, maka wajib bagi dia untuk melakukannya. Jika dia tidak melakukannya, berarti dia telah melakukan maksiat. Dan meninggalkan majlis ghibah merupakan sifat-sifat orang yang beriman, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Qasas ayat 55, iaitu Bismillahirrahmanirrahim wa iza sami'un la'wa a'radu anhu, yang bermaksud dan apabila mereka mendengar perkataan yang tidak bermanfaat, mereka berpaling darinya. Bahkan sangat dianjurkan bagi seseorang yang mendengar saudaranya diumpat, bukan sekadar mencegah umpatan tersebut, tetapi hendaklah ia membela kehormatan saudaranya itu, sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu qala man radda an irdi akhihi raddallahu wajhahun nar, yang bermaksud Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang mempertahankan kehormatan saudaranya, maka Allah akan menolak api neraka dari mukanya pada hari kiamat. Hadis riwayat Tirmizi dan Ahmad. Cara menghindari diri dari ghibah atau mengumpat. Untuk menghindari diri dari perbuatan ghibah ini, kita hendaklah sedar bahawa segala apa yang kita lakukan atau kita ucapkan semuanya akan dicatat dan akan diminta dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa taala nanti. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Qaf ayat 18, iaitu Bismillahirrahmanirrahim ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid, yang bermaksud tiada suatu ucapan pun yang diucapkannya melainkan ada di dekatnya malaikat pengawas yang selalu hadir. Demikian juga sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu aksaru ma yudkhilun nasan nara al-ajwafani al-fahmu wal faraju, yang bermaksud yang paling banyak memasukkan manusia ke dalam neraka adalah dua lubang, mulut dan kemaluan. Hadis riwayat Tirmizi. Berkata Imam Nawawi, ketahuilah bahawasanya ghibah adalah seburuk-buruk perbuatan yang buruk, dan ghibah merupakan keburukan yang paling meluas pada manusia sehingga tidak ada yang selamat dari ghibah ini kecuali hanya segelintir manusia sahaja. Ghibah yang dibolehkan. Imam Nawawi berkata, 6 keadaan dibolehkan ghibah, iaitu
Yang pertama, pengaduan. Maka dibolehkan bagi orang yang dizalimi mengadu kepada pemerintah atau hakim dan selainnya yang memiliki kekuasaan dan kemampuan untuk mengadili orang yang menzalimi dirinya. Maka dia boleh berkata, si fulan telah menzalimi saya begini dan begini. Yang kedua, meminta bantuan untuk mencegah kemungkaran dan mengembalikan pelaku kemungkaran kepada kebenaran. Maka dia boleh berkata kepada orang yang diharapkan kemampuannya untuk menghilangkan kemungkaran tersebut, si fulan telah berbuat begini dan begini, maka hentilah dia dari perbuatannya itu. Dan hendaklah tujuannya adalah untuk menghilangkan kemungkaran. Jika niatnya tidak demikian, maka hal ini adalah haram. Yang ketiga, meminta fatwa. Misalnya dia berkata kepada seorang mufti, "Bapaku telah berbuat zalim kepadaku, atau saudaraku, atau suamiku, atau si fulan telah menzalimiku. Apakah dia boleh menerima hukuman ini? Atau bagaimana pendapatmu tentang seseorang atau seorang suami yang telah melakukan perbuatan yang salah?" Yang keempat, memperingatkan orang Islam dari kesesatan atau keburukan. Yang kelima, ghibah dibolehkan kepada seseorang yang terang-terangan melakukan kefasikan atau kezaliman yang nyata, seperti orang yang terang-terangan meminum arak, mengambil harta manusia dengan zalim dan sebagainya. Yang keenam, untuk pengenalan. Jika seseorang terkenal dengan suatu lakab atau gelaran seperti si hodoh atau si bongkok dan sebagainya, maka boleh untuk disebutkan dan diharamkan menyebutkannya dengan tujuan untuk merendahkannya. Adapun jika ada cara lain untuk mengenali mereka tanpa harus menyebutkan kecacatan mereka, maka cara tersebut lebih baik. Sekian, wallahu a'lam.